Kunyit dikenali sebagai curcuma longa, L, iaitu C. longa, dalam istilah saintifik yang pada masa ini diketahui mengandungi curcumin yang bermanfaat untuk kesihatan. Zaman silih berganti, perubatan moden berkembang maju dan keistimewaan kunyit masih bertahan sehingga ke hari ini. Para saintis sedang memperluaskan kajian keberkesanan kandungan-kandungan kunyit terhadap rawatan-rawatan dan pencegahan. Kini seorang anak tempatan berazam untuk mencari jawapan untuk misteri-misteri ini. Apa yang beliau temui mungkin menjadi revolusi dalam dunia penanaman dan perubatan herba ini. Pengenalan kami bersama dengan Tuan Haji Zupri membongkar makna peladang inovatif. Beliau lebih cenderung keluar dari kebiasaan di mana setiap kajian dan eksperimen ke atas tanaman-tanaman di kebun ini adalah hasil usaha beliau sendiri. Beliau mendapati bahawa memiliki tanah untuk tanaman sahaja tidak mencukupi jika tidak memiliki benih yang berkualiti. Manakala hasil dari sistem pembenihan yang mencukupi dan bakar baik akan membuahkan hasil yang berkualiti tinggi. Penemuan ini membawa beliau kepada pembenihan kunyit secara inovatif. Kunyit adalah tanaman yang unik bagi saya di mana pokok, rhizome, cara pembenihan, daun, bunga mempunyai kriteria-kriteria yang berbeza dan kegunaan-kegunaan yang amat luas. Saya cuba mendalami cara-cara mempermudahkan pembenihan dan penanaman yang mana kalau mengikut secara yang sebelum ini amat mustahil bagi saya untuk menghasilkan beribu-ribu anak benih dalam masa satu bulan dengan tenaga seorang. Teknik alternatif pembenihan beliau ini cuma menggunakan isi kunyit atau rhizome yang terpilih. Peralatan utama yang digunakan dalam pembenihan adalah tray yang dibuat sendiri. Kaedah ini amat berbeza dengan cara menggunakan plastik tray ataupun dipanggil potting tray yang kita ketahui kos ataupun belanja untuk pembelian tray akan mengeluarkan perbelanjaan yang banyak. Jadi untuk mengurangkan segala all the cost ataupun perbelanjaan yang tidak diperlukan, kaedah penggunaan tray dapat menjimatkan perbelanjaan yang rasanya tidak perlu. Ianya boleh dilakukan sama ada seorang ataupun dua orang, mencukupi berbanding dengan berpuluh-puluh tenaga kerja. Pembenihan bermula daripada
pemilihan rhizome yang baik ataupun rhizome-rhizome yang terpilih yang mempunyai maksud spesies yang terbaik. Ada di antaranya rhizome-rhizome yang bersaiz kecil dan akan menghasilkan pokok yang kecil juga. Jadi rhizome-rhizome yang baik diperlukan untuk dijadikan benih. Manakala media pembenihan yang digunakan di sini adalah habuk kulit kelapa yang tidak mengandungi atau tidak dicampur dengan tanah. Habuk kulit kelapa merupakan bahan organik yang digunakan meluas pada masa ini kerana bersifat berkemampuan menyimpan kelembapan dalam jangka masa panjang. Di samping tidak melekit, gembur dan mudah diolah. Bahan media tanaman tersebut boleh digunakan semula, dikeringkan dan seterusnya dimasukkan ke dalam tray semula. Dalam penyediaan tray bagi pembenihan, mula-mula kita letakkan media tanaman yang didapati daripada sabut kelapa yang telah dikisar dan disaring. Kemudian kita ratakan lebih kurang dalam setengah inci ataupun 15 sentimeter mm. Dan setelah kita ratakan, kita akan mula meletakkan benih-benih kunyit. Kemudian benih-benih kunyit yang telah dikeringkan tadi diratakan. Yang mana kedudukannya akan dirapatkan. Seboleh-bolehnya tidak banyak ruang. Kita perlu merapikan kedudukan benih-benih berkenaan agar tidak bertindih antara satu sama lain, bagi memudahkan kerja-kerja memetik tunas-tunas ataupun benih-benih yang telah tumbuh. Kemudian kita letakkan lapisan atas sehingga ketebalan lebih kurang 2 inci atau 50 mm. Setelah itu kita ratakan. Dan ianya tak perlu terlalu padat. Dan kita pastikan lapisan atas dengan ketebalan yang mencukupi. Yang mana apabila selepas ini, kita akan letakkan ataupun jirus air. Dan di sana kepadatan lapisan akan berlaku dengan sendirinya. Terakhir kita jiruskan air dalam tray untuk memberikan kepadatan secara alami. Dan kita ratakan air berkenaan sehingga media tanaman nampak mendap ataupun padat. Pembenihan yang menggunakan tray memerlukan penelitian dan pemerhatian bagi mengikuti perkembangan perubahan dan pertumbuhan rhizome-rhizome berkenaan. Dengan tray yang dibuat khusus, tekungan air tidak akan terjadi di mana alas tray tersebut dibuat daripada yang kita panggil mesh, wire mesh. Ataupun yang kita ni rawa. Jadi tidak akan terjadi tekungan-tekungan air di dalam tray yang boleh menyebabkan rhizome-rhizome berkenaan menjadi rosak ataupun buruk.
Jadi bermula daripada rhizome, kita akan menyimpan di dalam tray sehinggalah dalam masa lebih kurang 3 bulan, di mana tunas-tunas akan keluar daripada rhizome. Dan selepas itu, tunas yang telah tumbuh akan dipetik dan terus ditanam ke batas ataupun ke tanah. Dengan teknik yang saya buat pada masa ini, lebih daripada mencukupi untuk menghasilkan ataupun membuat penanaman kunyit bagi kawasan seluas lebih kurang 1 hektar. Teknik yang saya buat dengan pemetikan anak-anak benih, saya boleh membawa terus ke ladang ataupun ke tempat penanaman cuma menggunakan tenaga sendiri. Apabila kita buat bandingan dengan cara tradisi, kita akan terpaksa membawa potting tray bersama dengan benih-benih tersebut. Bagi Tuan Haji Zopri, teknik yang betul mempengaruhi kualiti dan penghasilan benih. Pengambilan benih perlu berhati-hati agar akar tidak terlalu rosak. Di mana selepas itu kita akan memisahkan di antara rhizome dan pangkal. Dan seterusnya, rhizome yang telah dipisahkan akan diletakkan kembali agar pertumbuhan tunas selepas itu akan bermula. Benih-benih yang telah agak tinggi, lebih kurang 6 inci ataupun 150 mm, bolehlah dipetik. Atau salah satu tandanya daun telah mula kembang.
Di antara rezum-rezum yang disimpan, apabila kita telah memetik benih yang telah tumbuh, kita akan dapat melihat ataupun menjumpai mata-mata tunas baru yang bersedia untuk tumbuh. Sewaktu pengambilan ataupun pemisahan benih dan rhizome, tunas-tunas yang mula tumbuh ataupun baru muncul perlu dia dijaga agar tidak rosak. Pemetikan benih tertumpu kepada benih-benih yang telah agak besar dan mempunyai akar yang dianggap boleh hidup seterusnya. Manakala benih yang masih kecil boleh diletakkan semula. Sementara menunggu ianya membesar. Di antara jangka masa lebih kurang seminggu dari mula ianya tunas keluar. Benih-benih kunyit terdiri daripada beberapa jenis, di antaranya mempunyai pangkal yang agak lurus ataupun seimbang, dan yang satu lagi pangkal bengkok, di mana kita dapat lihat perbezaan. Yang satu ini mempunyai agak lurus dan yang satu ini bengkok. Manakala pertumbuhan di antara keduanya memang mempunyai perbezaan, yang benih kunyit bengkok akan mempunyai pertumbuhan yang lebih cepat dan sehat. Ini adalah contoh-contoh pangkal benih bengkok. Dan kita boleh bezakan di antara keduanya. Kita boleh lihat pangkal bengkok mempunyai saiz yang agak besar berbanding pangkal agak lurus. Penanaman benih kunyit tanpa rhizome di atas batas yang tersedia, yang dicampur dengan bahan-bahan organik tanpa menggunakan baja kimia, yang berjarak di antara lebih kurang 8 inci di antara satu sama lain. Alhamdulillah, cuaca yang lembap ataupun hujan, penanaman kunyit amat sesuai, kerana pembenihan benih-benih kunyit tanpa rhizome memerlukan kelembapan yang tinggi untuk pertumbuhan yang lebih baik. Kita pastikan benih-benih yang ditanam mempunyai kedalaman lebih kurang 3 ke 4 inci agar pokok stabil dan tidak mudah tumbang akibat tiupan angin. Teknik penanaman sebegini mempunyai kelebihan, di antaranya benih sudah tersedia tumbuh, dan yang paling penting ialah pertumbuhan rumput, yaitu kecepatan pertumbuhan rumput akan terbantu berakibat daripada naungan-naungan daun yang telah sedia ada, dan manakala kerja-kerja pembersihan batas akan berkurangan.
penanaman biasa yang terdiri daripada rhizome ataupun secara tradisinya, yang mana benih-benih akan muncul selepas 2 bulan, kita akan mendapati bahawa tumbuhan rumput akan meliputi keseluruhan batas yang sedia ada. Oleh demikian, kerja-kerja pembersihan terpaksa dilakukan dan akan menambahkan kerja yang membebankan. Setelah lebih kurang umur penanaman antara 2.5 ke 3.5 bulan, tunas baru akan muncul. Kemunculan tunas-tunas baru berasal daripada akar-akar yang tumbuh, yang mana ia berkembang dan menghasilkan beberapa tunas ataupun anak-anak baru, dan kemudian ia akan berkembang biak seterusnya menjadikan ianya satu rumpun kunyit. Kita dapat nilai bahawa kita akan menjimatkan lebih kurang 2 bulan daripada jangka masa tanaman kunyit, yang mana secara lazimnya kunyit sesuai dipetik lebih kurang 9 bulan atau 10 bulan. Dengan teknik ini, kita akan dapat menuai hasil ataupun rhizome ataupun isi kunyit dalam jangka masa lebih kurang 7 ke 8 bulan. Tuan Haji Zopri mula mengorak langkah bagi mencari kaedah-kaedah untuk sama-sama mengambil peluang mengembangkan dan memajukan tanaman kunyit yang dapat dihasratkan untuk menyediakan peluang-peluang hiliran. Antaranya menghasilkan ekstrak pati kunyit yang dipercayai mengandungi kurkumin. Kurkumin mengandungi antioksidan dan antiinflamatori yang mempunyai permintaan tinggi, terutama bagi pengusaha-pengusaha produk berasaskan kunyit. Bagi Tuan Haji Zupri, beliau berharap penemuannya ini membuka peluang kerjasama dengan masyarakat serta kajian-kajian yang lebih meluas dengan kerjasama semua pihak, terutama agensi-agensi berkenaan, bagi mencapai matlamat pengiktirafan produk yang menjurus kepada perkembangan ekonomi.